Dalam usaha mewujudkan persekitaran yang cantik dan ceria, sebanyak 184 buah rumah penduduk di 7 kampung nelayan Kuala Perlis terlibat dalam program transformasi kampung. Program hasil inisiatif di bawah Majlis Agama Islam dan Adat Istiadat Melayu Perlis MAIPS dan Yayasan Tuanku Syed Putra Perlis YTSP ini turut melibatkan agensi antaranya Perbadanan Pengurusan Sisa Pepejal dan Pembersihan Awam SW Corp. Pengerusi Jawatankuasa Pelancongan Negeri Azmaiza Ahmad berkata, 7 kampung terlibat ialah Kampung Baru Seberang, Kampung Tan Diap, Kampung Hujung Tanjung, Kampung Tengah, Kampung Seberang Atlor, Kampung Seberang Jaya dan Kampung Pulau Ketam. Program transformasi tersebut adalah produk pelancongan baru yang dikenali sebagai Perkampungan Pelangi di negeri ini. Kerajaan negeri memang mengalu-alukan sebarang kerjasama daripada agensi maupun jabatan yang ada di negeri Perlis yang ingin membuat sesuatu untuk menambah nilai kepada masyarakat ataupun rakyat negeri Perlis, kita amat alu-alukan supaya ini menjadi satu contoh kepada seluruh agensi yang lain untuk kita manfaatkan pembangunan ini bersama. Beliau ditemui pada majlis pelancaran program transformasi kampung di Kampung Seberang Ramai oleh Raja Perlis, Tuanku Syed Sirajuddin Putra Jamalul Lail. Warna-warni rumah di kampung ini nyata mewujudkan suasana berbeza dan kelihatan lebih kondusif walaupun ianya sebuah perkampungan nelayan. Berangkat sama, Raja Muda Perlis, Tuanku Syed Faizuddin Putra Jamalul Lail, Raja Puan Muda Perlis, Tuanku Lailatul Syahrin Akashah Khalil dan Ananda Baginda Sharifah Katrina Nur Aniah Syed Faizuddin Putra Jamalul Lail dan Sharifah Farah Adriana Syed Faizuddin Putra Jamalul Lail. Turut hadir Menteri Besar Perlis, Datuk Seri Azlan Man dan Barisan Kepimpinan Kerajaan Negeri serta Ketua-Ketua Jabatan Negeri dan Persekutuan.